Dalam subtopik vibration nomograph ini, saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan penggunaan nomograph yang diguna pakai untuk menentukan displacement, velocity ataupun acceleration pada machinery yang menghasilkan ataupun yang mempunyai revolution per minute ataupun forcing frekuensi pada mass tersebut. Dalam vibration nomograph, ianya akan menunjukkan ataupun akan menerangkan berkaitan dengan variation of displacement, velocity and acceleration amplitudes. Sebab apa yang kita nak nilai adalah nilai amplitude di mana anjakan daripada reference line versus melawan frekuensi getaran, di mana setiap machinery akan menghasilkan frekuensinya sendiri berdasarkan kepada revolution per minute ataupun rotation per second, yang boleh kita anggap unitnya sebagai hertz. Okey, dalam vibration somehow kita boleh express unit dalam bentuk anjakan, dalam unit had laju ataupun dalam unit pecutan, di mana apa yang para pelajar telah belajar daripada chapter 2 sampai chapter 5, di mana kita akan assume bahawa pergerakan ataupun xt, displacementnya adalah dalam bentuk harmonic cycle, iaitu capital X ni means by the amplitude, and sin omega t adalah sin bentuk sinusoidal, and then omega adalah forcing frekuensi yang acting pada sistem tersebut. Dan kemudiannya daripada xt kepada vt, yang ini adalah proses of differentiation, dx over dt, jadinya akan terhasilnya 2 pi f. Sebenarnya 2 pi f ni adalah equals to omega, omega x cos. Sebab apa? Sin bila kita bezakan ini akan dapat cos, dan the omega t will keep remain. And then seterusnya daripada vt, velocity, kepada pecutan ataupun kepada acceleration, ini akan dibezakan terhadap x, dx over dt lagi. Kemudian daripada yang ini dia akan menghasilkan negative omega power of 2. Then x will be the amplitude, sin daripada cos ia akan beza terhadap sin, and then omega t. So that's why pentingnya apa yang para pelajar perlu faham secara umumnya berkaitan dalam sesuatu penyelesaian masalah getaran, kita akan assume bahawa mass tersebut mengalami harmonic motion. Dan seterusnya, apa yang kita nak find out is the amplitude, iaitu anjakan daripada reference line. So amplitude ni lah yang kita akan ukur dalam getaran, dan bentuk amplitude ini somehow ianya dalam bentuk displacement ataupun velocity ataupun acceleration. So indicator untuk displacement straight away adalah capital X, indicator untuk velocity adalah 2 pi f multiply by x, and then untuk acceleration adalah 4 pi to the power of 2 f to the power of 2 and x. So yang ini adalah indikator untuk vibration nomograph. Dan seterusnya, yang graf yang saya tunjukkan dalam slide pembentangan saya ini dinamakan nomograph. So yang ini adalah reading nomograph, sebab nomograph ini ianya digunakan untuk menukar unit displacement, velocity and acceleration. Okay, so basically by knowing that the frequency of vibration, kita perlu tahu frekuensi of vibration ni adalah daripada pengiraan ataupun daripada pengukuran using vibration probe jika dia on site, ataupun using mathematical modeling, and then kita boleh tahu the acceleration level, velocity level and displacement level by using a nomogram. For example, tapi para pelajar kena ingat bahawa nomogram ini hanya kita gunakan untuk single frekuensi komponen saja, ataupun kita boleh dalam bahasa mudahnya dipanggil sebagai single degree of freedom system. Okey, contohnya kalau diikutkan daripada graf agak scattered sikit graf nomograph ni, tapi ianya ada banyak aksis sebenarnya. Actually sebenarnya ada 4 aksis. Aksis yang pertama adalah aksis
horizontal, di mana aksis horizontalnya unit dia adalah hertz. Yang ini dinamakan forcing frequency axis. Dan seterusnya untuk vertical, ianya kita panggil sebagai velocity. Unit dia adalah ms, velocity. Sebab tu kalau ikutkan dekat sini, dan kalau para pelajar lihat di mana hertz ni bukannya dalam bentuk linear tapi ianya dalam bentuk log scheme. Okey, untuk velocity pun sama, ianya dalam log scale, di mana velocity yang paling bawah adalah 0.001 meter per second, yang ini adalah 0.001 meter per second, yang ini adalah 0.01 meter per second. Ianya dalam logarithmic scale. Sebab tu kita kena justify bahawa line vertical ini adalah untuk velocity. Dan seterusnya, displacement line adalah diagonal x. Maksudnya yang ini adalah displacement line. Yang ini diagonal x. Displacement line ni adalah diagonal of x. Dan seterusnya acceleration line adalah diagonal juga. Saya ubah dengan warna merah di mana yang ini adalah acceleration line. Ini adalah diagonal. So, contohnya, jika ada sesuatu machinery tersebut, para pelajar tahu nilai forcing frekuensi dan seterusnya tahu nilai for example acceleration, kita automatik kita dah boleh tahu value of displacement dan value of velocity. Contohnya, seperti dalam slide saya, di mana kita ambil satu contoh, first kali kita kena justify F. F ni adalah perkara yang pertama kita kena tahu. So, untuk this case, kalau ikutkan dekat sini, frekuensinya adalah lebih kurang 160 Hz. Contohnya lebih kurang 160 Hz. Kemudian kita akan draw a vertical line. And then contohnya kita dah tahu acceleration adalah pada value yang pertama. Acceleration adalah pada value yang pertama. Dan kita akan draw also di horizontal line dan titik. Titik di mana point itu bertemu. Kemudian kita akan gunakan cari. Yang ini adalah displacement line. Kita akan dapat berapa value of displacement. Dan seterusnya untuk kita cari velocity line, kita just draw following the velocity line dan kita akan dapat tahu velocity value. Yang itu secara kaedah mudah, macam mana kita nak menggunakan nomogram. Tapi seperti sekarang ni, para pelajar, untuk makluman para pelajar, dari segi onsite, kita dah boleh gunakan analyzer. Kita just tukar je kita nak unit apa, kemudian data tersebut kita transfer masuk dalam laptop. Dan laptop tersebut kita boleh tukar nak setting apa. Kita nak adalah unit displacement, velocity ataupun acceleration. Okey, dan seterusnya, somehow ada standard, basically ada dua lah. Kalau ianya barang tersebut datang daripada US, biasanya mereka akan menggunakan inch per second. Mereka akan gunakan unit yang daripada US lah, kalau barang daripada US. Contohnya adalah 0.102 G. G ni actually is not a gram, it's a gravitational acceleration. Dan unit dia adalah 39.4 inch per second power of 2. Tapi kalau kita gunakan unit daripada barang daripada Europe, ianya dia akan standardize gunakan matrix. So ianya akan dapat 1 meter second power of negative 2, dan kiranya dari segi velocity 1 meter per second, velocity untuk unit US adalah 3.6 km per hour ataupun 39.4 inch per second, dan untuk displacement ia adalah 1 meter, dan untuk displacement biasanya mereka akan menggunakan inch. Yang ini adalah conversion of unit. Ikut somehow ada standard, kita depends. Kalau macam di industri, kita akan depend siapa kita punya klien dan produk yang kita beli tu ataupun yang kita
dapat daripada supplier itu kita kena tengok ianya daripada mana, sama ada ianya daripada US. Kalau US mereka menggunakan US standard, kalau mereka produk tersebut daripada UK ianya menggunakan UK standard ataupun British standard. Dan kalau British standard mereka akan standardize dengan matrix ataupun basic asas yang sama. Kita negara Commonwealth adalah meter per second. So 1G yang ini adalah definition equals to 9.81 kalau kita simplifykan dalam unit meter per second power of 2.